ريدينغي دون لايو سمو تا بيرنيا باغي او بيتشر ناي كو سمو زاتا ناشين لاي زاك زاتا ناشين ماشين دون لايو هاي فانو بار شو بينغي دون كا ني كو يان هاني ميدان ثانغ ناي تيني او بو بيتشر نا ثانغ نا بو مو تا بيرنيا زاكا و نين تا ما تيني بايبل ريسيت كناي خليه تنين هو سكون نكرا تطا خير سيك خما هيك خليه دا خليه بتني خليه فو لزق هي فان ما بغي تنو ناس لزق سمارت تو خدا دو بابا ثنا ني بغي ريدي Oh,
Finally, sini kopi kah, sini program, mata berlalu. Ngabar mas, sini just member rock jangan punai rock. We'll be seeing everyone. Yang terasa sejuk, tapi tak sejuk juga.
This is Madam, and she like my channel. Belakang ban channel Hamzoko. Abang bagi bohong ke ani main subscriber. Nah harbe diko, jadiin pendek rasa tu nopo. Ada tak? Yang aku pasang ke? Biar kita tunai kerana ini bau belai. Baru sengit dong lah ya, bin cerek bokor besar kan deh. Anak mata kedai hanya cakap. Masih kelana po? Tapi hanya sih kelana jorang. Tapi hanya tunggu. Tapi karena besar kami ini baik, kami ini ingin senang. Karena besar sih, wet standar ini untuk kasih kita campur tak. Tapi ini nak buat Thailandia, ini sosial Thailandia. Abuk saya Simon no ni ni cerita tu tak kahwin sini ni. Saya nak pelbagai kesan he, jadi kesan ni final rob. Garis tu ni cene. Which are on church construction atau cili tangka? Belai kena kuar kotor macam tangka. Nah hadi, perasaan bagi cili tengok sung, naik tengok aja. Sung kena lagi ko, dah Zekris langsung bui tengok. Ini ko yang nah hadi, dah ni. Sung sekarang macam itu lagi ko jatuh na. Sung kena lor. Ani kan beli kan kerat tu zaka, dah Zekris, anak bersama nunggu cinta nang zaka, mana zaka? Anak mang beti se tengok. Ade, aku Michael, yang ke kumui, macam itu mah. Khas kerja ini, baru kecap lagi tu tu na. Cak lagi ya, tu tu saya tunggu lagi. Item sengkai ko, nade, mui, dal, gudok, and wak bahan. Bukan nak kai? Enggak, baru kengkai bang lerok. Bukan nak kai manfaat. Bukan nak kai manfaat. Kaham no, kaham no. Ini pemain ni ya gula, sungai sejagat tang tang lagi ko. Ini blog ni korang pergi tempat kah? Visit kena bagai. Ini ko final lor. Ani subscriber nama kuru guna. Bukan ini main subscriber tapi ini fan. Ini ko boh. Sini nara gua di mana? Table kita sini. Thank you.
stock pai kya tabo one more fan table fan keep watching my channel keep supporting don't forget to subscribe my channel bye bye tata